KPM. Salam sejahtera dan selamat petang. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven, selaku host anda. Baiklah, sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka dan pastikan anda pakai dengan betul. Pasti ia meliputi daripada atas hidung sehingga bawah dagu. Dan juga pastikan anda kerap cuci tangan dengan air dan sabun serta Pakailah hand sanitizer supaya tangan anda sentiasa bersih. Selain daripada itu, anda juga kenalah jaga jarak jarak di antara satu sama lain. Tidak kurang daripada satu meter. Baiklah, untuk hari ini adalah topik yang sangat menarik iaitu reka bentuk digital atau mereka bentuk grafik digital. Ha, menarik kan? Tetapi sebelum tu, jom kita tengok profil video cikgu. Itulah dia bersama kita pada petang ini ala Cikgu Nur Azia ataupun juga dikenali sebagai Cikgu Azi. Apa khabar Cikgu? Kata bula, apa, apa kata kita amalkan SOP? Okey. Ada hand sanitizer dekat meja Cikgu kan? Saya yes. pun ada di sini. Jom kita pakailah hand sanitizer. Okeylah, jagalah kebersihan tangan kita. ya. Dan seperti yang anda nampak ya kepada mereka yang menonton di rumah, cikgu pun pakai pelitup muka Okey. dan jarak di antara kita tu memang lebih daripada satu meter kan, cikgu? Okey, baiklah cikgu sebelum kita mulakan, sebenarnya saya nak tanya cikgu, boleh tak cikgu uh, kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat sejahtera, selamat petang. Okey, nama saya Cikgu Nur Aziah binti Zakaria. Saya berasal daripada Kuala Kangsar, yeah. tapi saya mengajar di SMK Tuh Muda Abdul Aziz, Sungai Siput Utara, Perak. Ah, ah, cikgu dah aja berapa lama dah, Igo? Ah, 12 tahun. Wah, ah. dah 12 tahun. Memang cikgu mahirlah untuk subjek ni, Igo. Insya-Allah. Ah, insya ah okey. Dan kita dah berkenalan. Kaigo, okay. apa kata kita berkenalan pula dengan eh uh, kita yang ada dalam talian. Jom kita tengok siapakah mereka. Hai semua. Hai. Hai, selamat petang. Ah, itulah dia eh okay, kita ada uh, menteri kita yang ada dalam talian uh, di Google Meet nanti saya akan sebutkan nama anda sila uh, kenalkan diri anda ya kita mulakan dulu dengan uh, Wan Tasha Oh okey kepada yang lainlah sila tutupkan uh, mikrofon anda ya Selain daripada Wan Tasha silakan dia ya. Dia tak oh, buka. nampaknya ada masalah teknikal sikit dengan um, mikrofon Tasha Tak apa Wantasha. Ah uh, nanti kejap lagi kita akan uh, kembali semula ke anda ya. Kita bergerak ke murid yang seterusnya iaitu Fatiha Najwa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Fatiha Najwa dan cabulah daripada SMK Taman Abdul Aziz. Berusia uh, berumur 17 tahun. Okey, ada lagi ke? Oh, tak ada. <laughs> okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Dan seterusnya, uh, kita ada kita balik semula ke Wan Tasha. Tengok okey ke tak audio anda? Silakan Wan Tasha. Oh, audio. Ah, malangnya ada ada masalah sikit. Tak apa, Wan Tasha nanti kita, kita akan kembali semula ke anda. Ada ah, seterusnya kita juga ada ah, Muhammad, Muhammad Iquan. Muhammad Iquan. uh, Muhammad Muhammad Ikwan. Muhammad Ikwan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Uh, saya Muhammad Ikwan bin Abdul Aziz, uh, umur 17 tahun, uh, bersekolah di Stamak atau uh, Sekolah Tumuda Abdul Aziz. Okey, terima kasih. Dan seterusnya Zul Hilmi. Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Zhelmi bin Zulkifli. Saya adalah pelajar daripada SMK Toh Muda Abdul Aziz di kelas 5VK. Uh, umur saya 17 tahun dan saya duduk di Sungai Siput. Terima kasih. Terima kasih. Dan, terus, uh, dan seterusnya uh, Amalin. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amari Jasmine Minti Mahazir. sekolah di SMK Tok Muda Abdul Aziz dan duduk di Kampung Dimak lah. Okey, terima kasih. Sangat comel lah earphone anda. Beli kat mana? <laughs> Okey, tak apa. Yang itu tak penting. <laughs> Tapi semuanya pun uh, berumur 17 tahun. Yeah. Macam umur kita kan, Ego? Muda-muda lagi. <laughs> Okeylah. lah saya nak tanya anda, adakah anda bersedia untuk mempelajari subjek kita pada hari ini? Bagilah thumbs up sekiranya anda dah sedia. Okey, itu dia semangatlah lama ramai kita yang ada dalam talian. Baiklah cikgu, sebenarnya saya nak tanya ya. Yeah. Um apa yang sebenarnya kita akan belajar dalam subjek ini pada hari ini? Okey, hari ini kita akan mempelajari tajuk berkaitan tipografi. Yeah. Tipografi ini iaitu ilmu yang berkaitan dengan jenis-jenis huruf. Oh uh, ataupun jenis-jenis muka type. Kalau sebelum ni kita kata huruf ataupun uh, apa uh, nombor atau huruf tu kan, tapi yeah. dalam istilah ni adalah tipografi. Ah, ah, dan saya seka. nampak di atas okay. meja di sebelah cikgu tu cikgu, okay. Ada banyak hasil kerja itu adalah cikgu punya ke? Cikgu Bukan, yang, buat, kan? ah, yang ni semua hasil kerja anak murid saya lah oh. Yang berkaitan dengan tipografi juga ah, Okey, ah. ah. okay. okay. baiklah cikgu sebelum kita pergi dengan lebih mendalam ah. lagi Ataupun sebelum kita memulakan pengajaran kita pada hari ini Apa okay. kata kita berehat seketika Dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021 Jangan ke mana-mana Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Bagi saya, subjek MPVRGD adalah subjek susah jika kita tidak berminat. Tetapi subjek MPVRGD merupakan subjek yang sangat menarik jika kita berusaha untuk mempelajarinya kerana ia memulakan kemahiran dan tumpuan kepada subjek itu. Bagi saya, subjek MPVRGD ini merupakan subjek yang agak sukar untuk dipelajari kerana subjek ini memerlukan kemahiran dan tenaga kerja yang keras. Subjek ini memang agak sukar untuk dipahami tapi, kalau kita usaha untuk memahaminya, insyaAllah kita akan dapat faham apa yang dipelajari. Kalau saya, subjek MPVRGD ini senang nak bawa kalau kita betul-betul fokus dalam kelas. Tapi, bukan semua sekolah yang mempunyai subjek ini sebagai subjek tambahan reka. Saya seronok belajar subjek MPVRGD ini sebab cikgu yang sangat membantu dan subjek ini penting untuk masa hadapan kita. Semoga berjaya! Dide TV KPM Kembali semula ke Road to Success SPM 2021 ataupun 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Aziz untuk subjek reka bentuk grafik digital dan topiknya untuk hari ini adalah tipografi. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Go. Oh, silakan. Ah, oh, Okey. Okey, hari ini kita akan belajar berkaitan dengan tipografi. Seterusnya yang ni standard pembelajaran so, standard pembelajaran ni adalah uh, di dalam DSKP yeah. yang pertama kita akan belajar maksud tipografi yang kedua beza muka jenis type ataupun typeface uh, jenis dia serif dan serif script dekoratif ah. dan yang ketiga menghasilkan fon baharu berdasarkan jenis muka type. maksudnya kita hasilkan fon kita punya yeah. identiti kita oh. and then yang keempat membuat justifikasi penggunaan muka taip dalam karya grafik bertema lima mencadangkan penetapan dan penyusunan muka taip dalam uh, karya grafik iaitu dari segi saiz jenis uh, jarak ataupun format yeah. dan yang keenam menghasilkan karya tipografi mengikut tema yang kita dah pilih lah ah. okey seterusnya Okey, apa itu unit satu, maksud dan peranan tipografi. Jadi okay. yang pertama ni yang ni dalam infografik, tipografi Typo, uh, maksud dia adalah teknik dan seni mengatur huruf. Okey. Dan uh, yang kedua, mengapa kena belajar ilmu tipografi ni? Sebabnya nak untuk mudah dan menarik dibaca oleh audien. Maksudnya bila kita menghasilkan tipografi yang uh, bagus, yeah. jadi uh, pembaca akan rasa tertarik untuk nak melihat sesuatu karya kita tersebut. Okey, okay, okay. okay, yang ketiga merujuk pada ilmu perancangan dan penentuan bentuk huruf atau paparan atau cetakan. Okey, yang ini kalau yang sekarang ni yang kita tengah belajar ni, yang ini adalah paparan. Ya. Kalau cetakan, contoh kalau yang ni, yang ni adalah cetakan. Ah ha, maksudnya bercetak. So ha. dalam ni kita tengok tipografi dia kita guna pakai di dalam hasil karya nilah. Ya. Okey. Seterusnya nombor empat. Ha, peranan tipografi, dia boleh diganti sebagai image dan untuk berkomunikasi dan yang kelima menyampaikan maklumat dengan jelas dan kreatif itu peranan tipografi ah, okey okay. seterusnya ada uh, saya nak tanya ya cikgu sebenarnya saya nak tanya ya ha. berkaitan dengan yang mudah dan menarik dibaca ya ia berkenaan dengan jenis karya yang dihasilkan tu maknanya bergantung kepada siapa yang membacanya lah ia ikut ya. uh, ikut peringkat umur uh, kadang, uh. Ialah, okay. kalau tiba-tiba yang benda tu dokumen penting tiba-tiba kita letak huruf-huruf yang bercorak-corak pula uh, memang uh. dia akan uh, terkeluar daripada topik ataupun ya. temanya kan ah uh, ya sebab okay. tu uh, kalau nanti kita kata tengok contoh ya okey baik okey okay. ini soalan uh. Uh, tadi nota ini yeah. soalan Okey, okay, soalan ni murid-murid semua boleh tengok boleh kan sini kan soalan kan. Okey, jadi kita tengok eh ha, raja 1 menunjukkan penggunaan jenis muka taip dan peranannya dalam rekaan grafik pelekat iaitu stiker. Yang ni stiker lah. Yeah. Okey. Okey, padankan jawapan pada kotak yang diberi berdasarkan pernyataan seperti di bawah dengan tepat. Kalau dalam soalan, selalu soalan SPM kita kena tengok dulu iaitu uh, apakah ayat penyata iaitu penggunaan jenis muka taip dan peranan artwork dia adalah uh, rekaan grafik dan bahasa arahan dia atau kata arahan dia padankan jawapan jadi murid kena padankan ya yeah. okey yang ni boleh tak kalau saya nak pilih uh, amalin untuk nak menjawab Amaline, boleh amalin ada jawapan untuk ini amalin ya yeah, cikgu Um, Kalau A ni, di mana jawapan dekat sini? Okay. Okay. Untuk yang A tu, jenis muka tak condong tu, uh, A tu dekat pit stop. Okey. Tulisan pit stop. Uh, B dekat okay. Musafir Hikmah. Okey. Uh, okay. Dan C dekat Hunter. Okey. Okey, tadi Amalin dah bagi jawapan. Ya. Boleh tak kalau kata Amalin tolong bagi apa keyword ataupun kata kunci jawapan. Dalam jawapan ni apa yang uh, paling tepat mengapa jawapan tu? Sebab Aa. dalam grafik ni dia dia kena uh, tanya pada diri sendiri. Ya. Sebab dalam periksa kita kena faham and then tengok apa dia punya bahasa, apa bahasa arahan dia dan tengok clue dia. Amalin boleh bagi? Amalin boleh bagi? Okey. Uh, boleh. Uh, untuk A Uh, kata kunci dia dekat muka type condong ke kanan. Uh, maksud dia pit stop tu uh, arah kanan. Ya dia, dia serong ke condong ke arah kanan. Uh, B pula um, menampilkan imej Islamik. Uh, Musafi tu dia punya tulisan tulisan macam Islamik sikitlah. Dan C Uh, penggunaan warna merah memberi penegasan sebagai komunikasi rekaan kepada pembaca. Maksudnya hantar tu um, nampak tulisan tu warna merah. Okey. Okey, jadi kat sini eh murid-murid, kalau kita tengok, kalau kita nak jawab, kita kena tengok dahulu keyword dia. Ah okey. So, uh, jadi dekat sini tiga markah untuk soalan ni. Dan kalau sini adalah tahap penguasaan satu. Tahap penguasaan ini maksudnya dalam DSKP ini dia ada standard dia. Ha. Tahap penguasaan macam kita markah apa uh, aras mana. Yeah. Ha, okay. Jadi, kita ada berapa aras ya? Dia, kita ada lima aras. Ada lima. Ha, tahap satu sampai tahap lima. Maknanya Amalin tadi jawab dengan betul ya? yes, betul. Oh, betul. Ha. Baguslah. Okay. <laughs> Tanya so, Amalin. sebenarnya tak pasti sangat. So, baiklah Amalin ha, jawab dengan baik. Okay. Sebab yes. dia ada clue kat situ. Ha. Okey. Seterusnya, boleh kita teruskan lagi? Boleh, Igu, okay. silakan. Okey, unit 2. Okey, jadi tadi unit 1 ni unit 2 jenis muka taip. Okey, jenis muka taip ni sebenarnya muka taip ni juga dia ada jenis-jenis dia. Macam yeah. juga kita ada jenis-jenis macam kita ada Melayu, India, Chinese kan. Nah, okey. Yeah. Yang berbilang apa kat sini. So yang ni serif yang pertama. Oh, maksud serif ni? Okey, serif ni kalau ayat yang kita nak senang fahamlah. Ya. Yeah. Ada ekor. Okey, maksudnya yang ini Okey, yang okey, saya bulat je. Okey, yang ni eh. Ataupun sini. Oh, oh dia ada macam tak mau ya. Oh, okey. <laughs> okay. Tapi dia ada macam-macam ah, ada yang lebih hantu lah yang ikut yes. dia lah kan ikut. Dan dia selalu digunakan pakai dalam surat khabar ah. ataupun majalah. Yang kedua sans serif, tegak, jelas, skrip, fleksibel, bersambungan, dekoratif. Yang keempat iaitu ada gaya aa, dan juga hiasan. Okey, dekat mana kalau kita tengok sans serif dekat poster, dekat iklan papa tanda sebab orang nak tengok dulu. Ha. So perkataan tu mesti jelas daripada yeah. jauh kan. Tak boleh ha. ada yang eko-eko ikut lah kan? ha. Okey, yang skrip okey nampak dia macam Aa, macam ni kata dalam majlis keramaian yang selalunya kalau banner aa, macam aa, tema hari raya ke selalu yeah. akan gunalah ha. jenis ni dan yang keempat ni dekoratif okey dan seterusnya okey ni contoh Okey. Okey, kalau contoh selalu kita baca surat khabar aja kan. Ah, yeah. nah, tapi kat sini oh rupa-rupanya nampak ini penggunaan dia adalah jenis serif. Okey, ah. yang ni nama dia Times New Roman, Georgia rupanya oh, tu. Oh, ini selalu tengok bila saya buat dokumen ha -ha. di laptop ataupun komputer, saya akan nampaklah jenis uh, type, uh, type uh, jenis muka type kan. Igo so, serif ni dia adalah istilah ataupun kumpulan yang besar. Di bawah ni ada Times New Roman, ya. Georgia. Oh. Sangat banyak nama mereka ni. Ah, okay, <laughs> Jadi okay. kalau kita tengok serif ni memang digunakan pakai umum lah untuk okey ni kalau semua apa murid-murid faham ataupun murid-murid sedar ya. kebanyakan novel akan menggunakan perkataan uh, serif ataupun jenis muka tajuk serif sebab bila dia ada ekor jadi mata kita akan saling bersambungan membaca. Jadi dia tak stres pada mata. Itu logiknya. nilah. Ha, okey. Okay. Saya tak pernah rasa tapi memang betul Ayah. lah. cikgu cakap Ah, ha, surat khabar pun ni pun memang banyak ada. Ha. Okey, anak murid okey ke? <laughs> Boleh faham ya? Okey, ni ni nama dia. Ni antaralah. Lah. Yeah. Okey, seterusnya kita tengok jenis muka taip sans serif. Okey, sans serif selalunya memang untuk yang tajuk utama. Okey. Dan uh, ini antara nama-nama dia lah, Area Futura Impact Marriott Tahoma. Ini yang biasa kita guna pakai. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya, okey, muka taik skrip. Okey, muka taik skrip ni selalu kalau apa, uh, ni macam contoh, selamat hari raya. Jadi kita nak tengok dia, uh, apa, maksud dia mood dia tu seronok. Ya, yeah, sangat meriah uh, kan aku. Nampak yeah. pun macam, eh. bestnya. Uh, kan? yeah, okey. So yang ni selalu kalau kita uh, apa tulis tangan. Yeah. Kan? Aa, tulis tangan selalu aa, apa ini nama. Sergio ni Vivaldi ni memang sentiasa orang kata nama yang biasalah kita guna pakai. Ya. Yeah. Okey. Dan yang seterusnya muka taik dekoratif. Okey, yang ni dia ada hiasan lah. Okey, dihias tulisan tu. Ya. Yeah. Okey, selalunya dalam kad kahwin jemputan kan. Ha. Oh. Okey. Dan selalunya kalau untuk dekoratif ni, selalunya dia akan merujuk kepada aa, kita nak apa mood yang nak disampaikan okay. ha kan ha. Okay. oh ada soalan okey oh, okay. <laughs> tadi Mereka dah baca kalau ada soalan untuk uji kefahaman kita ya yeah. ya okey soalan ini iaitu raja 2 menunjukkan poster covid menggunakan dua jenis muka taat. padankan jawapan yang tepat pada kotak jawapan. Okey, kalau kita tengok bahasa arahan dia adalah padankan jawapan. Okey, yang ini pada tahap penguasaan Okey, yang ni siapa yang nak nak jawab ni, murid-murid? Ada siapa yang nak cuba? Okey. Ikuan boleh ikuan. Rasni ikuan boleh je senyum-senyum tu maknanya dia dah tahu jawapan dah ego. <laughs> Apa jawapan dia ikuan? Okey. Uh, <coughs> uh, A uh, yang memulai itu. Uh, yang mana? B. Batak ni atau ni? Ya. Yeah. Ha? Huh? Yang ni atau yang ni? Maksudnya A ni di mana? A A yang uh, bawah, B yang atas. Okey. Kita tengok eh, jenis muka taip selalu digunakan untuk memberi penerangan. Okey, keyword dia ikuan. Kat mana keyword dia? Kalau untuk yang bahagian ni. Mana uh, keyword dia? Jenis penerangan. Jenis penerangan yang disampaikan. Okey. Penerangan. Jenis memberi penerangan atau keterangan. Okey, mana? Ni ke ni? Uh, B. Okey, B. Okey. So kita tulis sini B ya. Ah. Oh. Okey. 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 Dan yang ni mana keyword dia? Atau kata kunci dia? Jenis poster, poster, poster yang disampaikan. Okey, memberi penegasan pada pandangan mata. Ha ni, ikuan yang ni pandangan mata. Yeah. Sebab kita tengok yang ni paling besar. Okey. So ni adalah A. Betul, Ikuan. Jawapan betul. Dapat sekali. Okey. Okay, jadi kat sini anak murid-murid semua sebelum nak jawab kita kena cari kata kunci. Itu you. paling penting. Ah, okey. Terima kasih Ikuan. Okey. Jadi dapat dua markah untuk slot yang bahagia soalan yang macam ni. Dan seterusnya, okey. Boleh kita sambung lagi ya? Boleh cikgu, silakan. Okey. Unit Ooh. 3, menghasilkan fon baharu berdasarkan jenis muka taip. Okey, yang ini kita ringkaskan iaitu kalau kita nak bina fon ataupun nak bina muka taip yang kita punya identiti yeah. ini antara elemen yang dititik beratkan. Okey, apa itu yang pertama? K, kontra. Saya ambil perkataan kontra lah. Okey, dari segi apa kontra dia? Yang pertama bold, iaitu nampak besar ah uh, italic sengit. Ha. Uh, dia condong kan okey yeah. lower case maksudnya huruf kecil yeah. okey uh, lower case uh, black ni maksudnya kecil tapi dibesarkan itu okay. size sete size b pembalikan okey pembalikan contohnya uh, b ni ini yang yang b biasa dan ni diterbalikkan kadang-kadang ha. ada juga logo yang dihasilkan melalui teknik yang pembalikan ini oh. okey yeah. i menggantikan huruf dengan image jadi kalau kita tengok yang ni Perkataan orange. Ya. Yeah. Okey. Jadi, uh, buah orange itu sendiri digambarkan. Itu yang tadi mula-mula kita belajar iaitu typografi uh, sebagai image. Inilah. Yeah. Oh, ha. okey. Okey. Dan kita pergi kepada R iaitu teks yang mempunyai rupa. Okey. Eh? So, ini rupa. Okey. Dan S, muka taip berbayang, Maksudnya ada kesan khas. Kita ha. boleh kesan untuk nak nampakkan dia. Bagi naik. nampak macam timbul. Lah ya, yeah, macam timbul kan. Yeah. Okey. Dan M kita ambil daripada mula permulaan huruf and then berita harian B H ni penerangan dia. Ah. ah Okey. Okay. So ni ni antara elemen yang memang aa, anak murid kena hafal lah. Oh, kalau okay. kita nak asyikkan kan. Yeah. dan kita kena faham kan. Okey. Okey, yang ini soalan berkaitan dengan pentaksiran bilik darjah. Okey, kalau dalam subjek MPV RGD tahun ini adalah tahun pertama dilaksanakan, Jadinya dia ada dua iaitu pentaksiran berasaskan sekolah dan juga pentaksiran aa, bilik darjah. Bilik ya. darjah ni maksudnya ni 10 markah tahap penguasaan 3. Jadi ini antara yang senarai yang murid kena hasilkan. Okey, kalau kita tengok gerak kerja dia menghasilkan tulisan kreatif. Okey, huruf a ni boleh baca eh. Semua aa, a sampai z o 0 hingga 9 ini gerak kerja. Jadi kita langkah-langkah ni kita yang bagilah. Ah, okay. Ah. ah. contoh kat sini kita nak bina tulisan yang bertemakan bunga tulip. Okay. Eh? Yeah. Jadi kita ini langkah dia. Contoh cari bunga tulip ah, siluet, and then kita hasilkan idea. Okay, ni contoh. Oh, kita wow. cari dulu idea. Ah. Okay, idea ni kita boleh cari dekat dalam ah, alam ah, sawang lah. Yeah. Okay. Untuk okay selepas tu kita ah, siluet tadi maksudnya gambar terang gelap. Ya. Yeah. Ah ni kan. Okey. Cikgu ambil yang ni contoh ni yang nak urik eh. Jadi so, ya, dari sini kita besarkan jadi ni dan seterusnya ini yang sedia ada kita buat penambah atau pemurangan. oh a eh, jadi kat sini oh so, inilah langkah-langkah okay. yang biasanya di yeah. dibuat oleh uh -huh. orang yang nak mereka font baru ke tu ya nak cari sumber inspirasi atau subjek meter okey hmm. rasanya murid-murid ada kot yang dah siap buat kan boleh tolong angkat tak untuk nak tengok Okey, okay. apa kata sebelum mereka menunjukkan ha. hasil kerja mereka, kita akan mengambil ataupun kita akan beri hasil ketika Okey. dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Jangan mana-mana. TV KPM Didik TV KPM Kembali semula ke Road to success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Aziz. Baiklah jom kita mulakan uh, ataupun bukan mulakan kita teruskan pengajaran kita tapi sebelum kita lihat tadi uh, Cikgu ada sebutkan bahawa murid-murid kita telah pun menyediakan uh, form mereka sendiri ha. kan, Cikgu. Haah, ha, ya, ada. Okey, jom kita tengok. Sila tunjukkan kepada ataupun tunjukkan di hadapan uh, kamera anda. Okey. Hasil kerja anda. Ha, yang ni Amalin punya. Sumber inspirasi dia adalah daripada bibi. Okey oh. itu ada. Oh ini dia dia. Oh okey. Ha ha. Jadi macam Fatihah dia punya ni uh, bubble uh, itu buih. Okey. Okay, yang ni ada kaitan sebab mereka ni ada melaksanakan uh, projek uh, yang mana corporate identity. Yeah. Jadi mereka menggunakan tipografi ni dalam deorang punya projek. Mereka punya projeklah. Oh. Ikut pada subjek meter yang telah dipilih. Okey. A uh, ikuan ikuan apa ya? <laughs> ikuan ni. Ikuan subjek meter apa ikuan? Tak apa pun, nak jelas je kat situ. Ha, oh, terlalu terang. nampak juga. Okey. Mungkin boleh pegang sekejap. Kita cuba adjust sikit. Mungkin anda ke depan sikit. Nampak sikit-sikit. Oh, tapi kamera dia je tak jelas sangat. Ah, okey nampaklah sikit-sikit ah, okay. kan. Ah, so, mungkin dia agak nipis saya Ha ah. ah. Okey, ke belakang sikit. Sikit perlahan-lahan. Okey. Ah, berhenti. Ah, okey, nampaklah. Ah, daripada sana okay. nampaklah A B C D. Oh, tapi yang ini menggunakan apa ego? Bagaimana dia uh, mulakan Aa, ataupun dapat inspirasi untuk menghasilkan? Selalunya ini? kalau ni uh, mereka ni ada dua langkah yang dua yang tiga kali langkah tak? lah. Aa. Jadi untuk idea yang pertama ni dia just untuk buat sketches ataupun lakaran dahulu. Uh Okey. Dan okay. bila dah ni yang ni kita akan masukkan dalam komputer dan kita akan trace balik. Oh. Ya. Okay. Ah, okey. So ini antaranya kalau kita tengok so anak murid pun boleh tengok yang ini memang hasil kerja anak murid yeah. menghasilkan tipografi uh, Taman Herba dan oh. memang logo ni diguna pakai yeah. ah, untuk Taman Herba sekolah lah kata. Okey. Dan seterusnya boleh kita teruskan? Boleh cikgu. Okey, anak murid okey tak? <laughs> memang semua okey. Boleh ikut? Ah, yang ni. Ah, ingat okey. Yang ni soalan. Yeah. Kalau kita tengok ini empat markah tahap penguasaan. Untuk Aa, soalan semakin grafik semakin ni naik, dia banyak guna uh, lukisan. Okey, yang ni ada tak anak murid dah siap? Boleh tolong angkat. Soalan dia uh, jenis muka taip perkataan suka, okey yeah. suka. Dia kata murid diminta menghasilkan fon baharu menggunakan elemen tipografi, gabungkan subjek meta atau sumber inspirasi dengan emoji yang ada. Oh. Okey, tu dah angkat dah. Oh nampak eh woi cantiknya. Ya. Wow. Okey. Dan so, dal yeah. Kalau dalam soalan, yeah. dia memang kena lukis. So, maknanya kena gabungkan yang perkataan suka dengan emoji. Ha, -ha. Je, lah, okay. Tahap penguasaan dia kat sini tiga. Ha, tahap penguasaan tiga. Jadi, hmm. tadi aa, macam contoh, tadi Fatihah Najwa. Fatihah Najwa ada ber, letak emoji direct kan ya yeah. yang bawah tu tasha ya tasha dia ada mata dekat tu aha ada aha. ada okey oh so memang yang ni memang tiada had ataupun tiada macam dia ikut rujukan gimana kita boleh ikut kreativiti yeah. asalkan Aa. kita gabungkan kedua-duanya yang ya, penting itu. menjawab soalan ah kan dia kata gabungkan ah okey okay. boleh kita seterusnya kan boleh okay. cuba okey okey yang ni empat unit empat oh. iaitu muka taip dalam karya grafik rupa-rupanya tulisan atau pemuka taip ni dia ada anatomi sendiri. Ah. Aa, anatomi ni apa benda? Iaitu istilah yang terdapat pada struktur atau fon. Jadi kalau kita tengok S. S ni ada spine. Ah, kan? Dia ya. ada yang ni nama dia spine. Okey. And then yang M. Huruf M yang ni nama dia shoulder. Kalau shoulder kita bau Ya. Yeah. Betul tak Zermi? Kan? Shoulder bau kan Zermi? <laughs> Betul cikgu. Oh. Okey. Ah. Okay. Huruf K. Kalau K, K. K, ni apa ni? Uh, Tasha. K ni ada apa? Ada kaki ya, leg. Ah, so ni dan kalau huruf A yang lengkungan ni namanya apex dan leg. E ni ah E ni I. Nama oh. dia, ah, anatomi dia. Okey. Dan seterusnya Okey. Soalan. Ya. Yeah. Okey. Kalau yang ni, adakah uh, murid-murid boleh? Siapa yang nak menjawab ni? Boleh. Cikgu saya cuba bacakan ha, soalan boleh? dulu ya guru. Ha. Uh, rajah 4 menunjukkan dua jenis muka type yang berbeza berdasarkan rajah yang diberi uh, a tak nampak pula awak. Uh, dan uh, tandakan uh, ini, number, uh, tandakan uh, pada istilah yang tepat dan x pada jawapan yang tidak berkaitan pada ruangan jawapan yang diberikan okay. oh okey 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 perkataan muka taip dia nama dia uh, uh, jenis serif bodoni ya yeah. s g m e okey shoulder okey yang ni oh, kita macam boleh... berdasarkan apa yang cikgu tunjuk tadi lah uh -huh. ah okey okey s g s g s ada spine ya yeah. g ada ear ada link ada loop jadi ada tak shoulder? Shoulder. Okey kita bagi murid kita untuk tolong ha. jawablah. Siapa yang nak cuba? Tadi Boleh. saya rasa Ikon dah jawab, Hilmi dah jawab. Ah uh, Fatiha dah jawab ke belum? Tak apa kita beri peluang kepada Fatiha lah. Okay. Belum kan? Ah ha, silakan. Uh, untuk yang S tu yang SG dia tak ada shoulder, shoulder ada, ada tak shoulder okey tak ada ah ha? tak ada okey me ada shoulder m tak m ada okey ada spine s ada tak kita tengok balik ada eh okey ada, ada tak ada. spine kan ada. Uh, spine ni ada. kalau kita dalam bahasa yang nak senang tulanglah ah, tulang yang, yang lengkungan ha -ha. tu. ada tak tadi tak ah? ada. Okey, ada. ada. ME ada tak ada? Tak ada. Tak ada. Okey. Am? Okey. Am, SD ada am tak? Okey, am. Tak ada. Kita cari am. Ada. Am ni orang panggil lengan ah. Lengan. Am ha, kan? Okey. Am. Ah, okay. arm. Arm ah, ah pada ni am. Okey, am. Oh, pada E ah. Eh? Pada E. Ada tak? Ni SD ada tak ada? Tak ada. Ini tak ada. ME ada kan? Ha, dia kan? Dia ada. Tadi pada I kan ha. Ha. Ear. Ear E kan juga. Ha. Ya, ya ni telinga. E -E -E ha. Muka taik pun ada telinga ya. Ha. -ha. Okey ha, mana ya e -E. tadi kita tengok tadi. Okey ni, ya. Okey. Then ada tak SG? Dia. ada kan? ada. Okey, okay. yang ni? Da. Tak ada lah kan. Okey. Okey, jadi markah dia empat. Kalau kita tengok sini, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Bermakna yeah. setiap satu ni kosong poin lima. Ah. Ah, dia macam tu. Tahap penguasaan lima. Oh, Okey, Tia. Tania. Oh, okay, <laughs> Okey, baguslah <saya> Fatihah. Dapat <laughs> jawangan betul. Okey. Kalau saya mungkin semua salah itu. Mungkin okay, lah, betul. Tak lah. apa, boleh cuba nanti. Okey. Okey, yang ni unit lima. Ah yang tadi kita belajar anatomi. Ah ya. dalam biologi kita ada ada anatomi juga kan tapi ya, ya. badan. Okey yang ni untuk muka taeb. Okey yang ni cadangan penetapan dan penyusunan muka taeb. Okey untuk satu iaitu saiz. Yang kedua leading iaitu jarak antara baris atas dan bawah. Okey yang cikgu gariskan ini adalah isi penting ataupun keyword yang kena ingat. Ya. Okey nombor dua, nombor tiga kening. Ha yang ni mula-mula belajar cikgu kening kita kan ada kening <laughs> sebenarnya tak yang ni kerning ya, sebutan dia iaitu jarak antara sini okey dia kata jarak antara satu fon dengan fon bersebelahan okey oh, okay. okay. ya yeah. ha, ni persen dia lah kalau 48 dia makin agak jarak jauh lah ha, -ha. okey okey yang nombor 3 nombor 4 okey format format ni biasalah kalau dalam kita tu, karangan selalu ada kan. Yeah. Okey, nombor satu, apa? Kalau sini penjajaran kiri selalunya ha, kita sebut line left. Semua tapi dalam bahasa Melayu daripada... penjajaran kiri. Jadi Ha, atau... Dia disusunkan sebelah kiri lah Ah, ini. ya. Yeah. sebelah kiri. Ha ni semua sebelah kiri nampak ni. Okey. And then nombor dua, penjajaran seimbang, justified. Okey, nombor dua yang ni. Okey, nombor tiga, penjejaran kanan, belah kanan. Dan nombor empat, tengah, center. Okey. Dalam manual selalunya kita macam inilah kan. Ha, ini ha. kat, kat komputer yang ni antara format komposisi dia. Ha. Okey. Seterusnya. Ah, okey. Soalan lagi. Alright. Okey. Nampak Jadi, je muka so... ikuan. Setiap kali ada soalan, senyum je. je. Ha. Ha. <laughs> okey. Soalan dia menunjukkan satu perenggan ni satu perenggan diaplikasikan dengan aspek penetapan okey aspek penetapan dan penyusunan muka taik yang pelbagai padankan okey jadi dia kata bahasa arahan dia adalah padankan aspek okey dan kalau kita tengok sini dalam dengan tepat kotak jawapan okey siapa boleh jawab ya ni anak murid semua siapa boleh Tasha Tasha okey mic saya boleh boleh okey alhamdulillah kan dengar dah tasha Sebab ah, okay, silakan so mereka tasha ni duduk kampung yang berbeza ah, dan jarak oh, oh, yang jauh oh, ah, okay, okay. okay. jadi tasha apa jawapan dia kalau yang ya, ni s, s ni s tu jawapan dia b b okey cikgu ha, tolong tu jawapan dia p okey ah ha, seterusnya ni mpvrgd ya, mpvrgd tu jawapan dia c jawapan dia ha? c c okey yang ini? Iaitu dalam bidang ni? Ha? Apa Tasha? Ah, yang, yang power ni. Yang itu e. C? E. D. E. D ya? E cikgu ah, E. E. Okey. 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 E. Ah, Okey. Okay, e. okay, yang ini? Yang lagi satu tu D. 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 Do. Okey, D. Dodol. Okey. Okey, so jawapan ini empat markah. Satu, dua, tiga, empat ada. Keyword dia. Boleh tak tolong highlight kan, Tasha? Kat mana kalau A itu keyword dia? Adalah center. Kalau A keyword dia penjajaran tengah. Okey. Penjajaran. Okey, ni betul ni kan? Dah memang ada. Center. Okey, kalau B Sans serif. Sans serif. Okey. Ah, C. Muka taik berbeza. D. Muka taik berbeza. Okey. Leading. Berbeza. Seterusnya. Yang ini cikgu dah highlight dah. Liding. Ah, yang tadi kan yang cikgu okay. yang cakap yang... Maknum kita maknum cek yang jawapan dia. dia. Yeah. Ah, okay. Yeah. B. Dia kata B. Sans serif. Salah lah kat sini Tasha. Sebenarnya sans serif adalah dekat sini. Oh, ya. tidak. Ha, jadi ini adalah C. Okey, ini C Eh. Ini salah. Sebab ini ada ekor. Oh, ialah kan. Ha, ada seri. Ingatkan saya ha, yang kena tadi. Ha -ha. Jawapan dia adalah... Saiz yang berbeza. Apa? Mana tadi? Ah, ha, ini berbeza. Ha, ah. -ha. C jawapan dia. Ini jawapan dia adalah sen, ha, uh, serif. Ya. Okey, yang ni E, leading, betul. Ini betul, ini betul. So dia boleh dapat 2 per 4 saja. Tak apa Tasha. Tak apa kita belajar sama-sama. Cuba -sama. yang bagus Tasha. Terima kasih Tasha. Okay. Dan sebelum kita teruskan lagi cikgu, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021. Okay. TV KPM. Didik TV. KPM. Kembali semula ke Road to success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Seven dan juga Cikgu Aziz. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan pengajaran kita Cikgu. Okey. Yang ini adalah unit yang terakhir, unit 6 iaitu menghasilkan karya tipografi mengikut tema yang dipilih. Okey, karya tipografi adalah seni mengatur huruf. Okey, kita highlightkan sini ya. ya. Mengatur huruf sebagai elemen utama menyampaikan untuk menyampaikan mesej kepada pembaca. Inilah aa, peranan ataupun aa, mengapa tipografi ini diperkenalkan dalam subjek MPV aa, reka bentuk grafik digital. Okey. Jadi dia kata di sini termasuk menitik beratkan penggunaan elemen dan prinsip rekaan. Okey. Untuk menghasilkan karya berestetika. Ini dalam bahasa bukunya lah ni. Okeylah. Ya. Ya? Kalau nak senang faham contoh kita tengok sinilah. Okey, so anak murid boleh tengok sini. Ya. Um jap, siapa boleh cakap ah? Ha? Amalin, Amalin, boleh baca tak perkataan yang ada dekat uh, imej ni? Amalin. Boleh? Boleh baca tak? Ah, Amalin. Ya, ya, boleh, boleh. Okey, bacakan Amalin. Ah, uh, kejap. Oh, tak nampak cikgu. Okey, ni. Nampak tak? Nampak tak? Ya. Pengalaman hidup adalah guru yang terbaik dalam mengajar kita etika kehidupan yang sebenar. Okey, terima kasih ya Malin. Sebenarnya yang ni saya hasilkan pokok ni saya takat gambar belakang rumah saya oh. dan ini perkataan dia. So perkataan ni kita beza jenis yang berbeza, warna yang berbeza dan saiz yang berbeza. Kan elemen topografi tadi kan kita yeah. dah belajar, kan. Okey. Uh. Selalunya sekarang ni kalau kita tengok uh, selalu ada orang uh, hantar setiap pagi selamat cikgu, pagi. Kejap saya baru je nak sebut. Setiap pagi saya yeah. ada macam grup kata -kata dalam dengan pembimbing saya tu. Uh -huh. Setiap pagi pak cik mak cik saya selalu hantar selamat pagi, password adalah pepatahnya uh, yeah. Janganlah yeah. bazir masa ke. Bagus. Sebenarnya itu uh, kita uh -huh. uh, untuk aura positif setiap hari. Ha yeah. uh, itulah peranannya tadi. Uh -huh. Dia mempengaruhi emosi kita. Betul uh, okay. lah, Yang ini uh, Fatihah punya hasil karya kan, T.A. -ah kan. Ini kan. Okey. Wow. Fatihah dia ada kata jika selepas mendung akan muncul matahari. Tidak mustahil dari jatuh boleh menghasilkan kejayaan. Wow, <laughs> okay. sangat bermotivasi ego. Ya. Yeah. Oh, ah, memang bagus. Ajah nak tanya, Fatihah, Fatihah ambil gambar ni lepas hujan ke? Ah, uh, time tu hujan, masa mendung. Ah. Oh, di manakah anda mendapat inspirasi untuk menghasilkan kerja ini? Memang cantik lah. Uh, sebab time tu je uh, tak ada idea. Lepas tiba-tiba nampak gambar cuaca mendung. Uh. Lepas tu dapat dengan ayat tu. Uh, maksudnya macam kalau lepas hujan yeah. boleh timbulnya matahari. Uh. Lepas tu takkanlah kita lepas jatuh. Kita tak boleh bangkit untuk dapatkan semangat kita balik. Lepas dengan semangat tu kita boleh uh, dapat sebuah kejayaan yang kita nak lah. Okay. Wah. Sebenarnya oh. untuk pengetahuan Fatihah ni uh, dia adalah uh, pengawas pusat sumber. Oh. Dan memang sangat rajin membaca. Yeah. Jadi dia memang kalau kata kata ni memang dia expert. Sangat, dia dia sang... mahirlah untuk uh -huh. nak menggunakannya memang memberikan inspirasi kepada saya yeah. juga ibu. Terima kasih okay. Fatihah memang kerja Okey. So, sangat kita bagus. Ha kalau kita tengok di sini. Ya yeah, cikgu. Ini antara murid tahun 2020 yeah. menghasilkan kata-kata uh, semangat. Yeah. Okey, jadi yang ni memang dihasilkan sendiri dan awuk ni adalah hasilnya empat kali dua kaki saiz dia. Ah. Tapi saya kecilkanlah untuk buat ke studio ni. Ah, Okey, okay. okay, jadi kata-kata semangat ni yeah. kalau di sekolah saya, saya akan tampar di dinding sekolah dan setiap pagi diorang akan melihat dan mereka akan baca yeah. untuk memberi inspirasi. Betul. Sebenarnya daripada perkataan tu boleh menaikkan semangat kita. Ya, yeah, cikgu. Okey, yang ini adalah hasil kerja, Okey ya. hasil kerja ikuan. Oh, okey, ya ada dalam tanya sekarang. Ada, kan? Mana ikuan tu? Iquan. Ah, ikuan, yeah. Ah, tu. ikuan senyum ikuan. <laughs> ah, nampak okay. tu? Okey, yeah. ni ikuan. Ikuan ni dia masuk pertandingan uh, poster digital stamp. Oh. Okey, so yang ni dia buat menggunakan uh, perisian yeah. uh, Adobe Illustrator dan gabungan dengan Adobe Photoshop. Ah. Uh, jadi ni asaslah pada tahun lepas mereka buat. Yeah. Uh, okey, dan yang ini, uh, okey, kita letak. Cikgu ataupun kita boleh pergi balik kepada hasil kerja Iko okay. boleh tak Iko? Ha uh -uh. boleh tak cikgu pegang sekejap untuk kamera. Okay. Okay. Dan saya nak tanya Iko sebenarnya. Uh. Um bagaimana anda menggunakan maknanya apa yang kita belajar hari ini kan berkaitan dengan jenis-jenis uh, muka type dan juga warna dan juga size dan semua dan apa ni kerning hmm. dan leading tu bagaimana anda dapat menghasilkan uh, contohnya penggunaan warna dan juga logo yang disediakan tu manakah dapat inspirasi dan juga apa sebenarnya idea di belakang poster yang anda hasilkan tu? Mungkin anda boleh terangkan kepada kita. Sedikit uh, sepatah dua J kan? tak payah apa sangatlah. Tak <laughs> jelas. Dia sangat sangkut. Okey. Okey, ee uh, saya ulang balik ya. Mungkin kuang boleh berikan idea di belakang hasil kerja anda. Bagaimana anda dapat menghasilkan kerja sebegini? Memang cantik sekali. Oh, uh, ah mula Mula-mula saya buat macam lakaran, lakaran yeah. untuk ah hmm. uh, ah uh, apa? Untuk first ah uh, first mula. Mula kita buat bingkai dia dulu. Ya. Ah ada uh, punya saya rumduan. Ya. Yeah. Ha hmm. ni. Lepas tu ah uh, lepas tu dia punya ah uh, apa? Dia punya gambar, cari gambar dia dulu. Ah, yeah. ya. Dan uh, saya lepas rasa lepas tu ya. Yeah. Silakan. Lepas tu kan ah uh, Uh, mengikut a uh, kata cikgu uh, bila kita sambungkan semua a uh, macam ni a uh, macam ni mula kita buat serong tu dulu takut kita cari gambar ya yeah. takut takut mengikut kata cikgu suruh gabungkan dan menambah kebaikan uh, okay. menambah okey uh, okay. saya bantu Ikuan Ikuan mula-mula okay. yeah. kalau kata tipografi tadi yang ni Eh, iaitu uh, perkakasan. Sebab tahun lepas kami buat projek yang realiti. Sebab itu saya Aa. antara pengamal pembelajaran berasaskan Aa. projek sebenar. Oh. Apabila dia belajar, dia hasilkan yeah. hasil karya dan yeah. dia masuk pertandingan. Ah. Tapi saya rasa ini adalah satu kerja saya kira profesional juga. Sebab kalau kita letak Aa. dia punya maklumat tu, kalau dia dalam keadaan yang lurus macam tu, kalau saya saya tak baca juga kalau macam ni saya akan baca sikit sebab yang, dia punya warna menarik perhatian. Yang ni kami visualkan ha. ataupun infografikkan daripada DSKP iaitu uh, apa standard pembelajaran kami supaya murid tu mudah belajar. Ha. Okey. Uh, dalam masa yang sama juga uh, yang ni uh, mereka punya hasil kerja untuk peringkat negeri Perak oh, wow. iaitu uh, poster digital Merdeka. Oh uh, jadi ni secara online lah. Ha uh, okey. Okey, yang ni memang dia orang masuk and then diikut pada dia orang punya apa alat like dekat dalam Facebook. Ya. Yeah. Dan yang seterusnya ini dalam ni logo. Ya. Yeah. Okey, ni logo uh, apa logo asrama iaitu berkaitan dengan Dom Umar al khattab jadi tulisan tu nampak karakter. Ah, uh, tegas, yeah. ditegak saja kan. Ha okey. Uh, Okey, seterusnya yang ni, ini murid tahun lepas juga masuk COVID. Dan untuk pengetahuan yang ni, untuk COVID ni, uh, kami rangkumkan sepanjang COVID buat apa dan oh. divisualkan. Wow. Uh -huh. Yang ni masuk pertandingan peringkat negeri Perak juga. Wow. Uh. Yang ini semua hasil kerja murid-murid cikgu lah. Ya. Dengan bantuan cikgu memang nampaklah hasil kerja daripada murid memang cantik dan memang saya rasa sama dengan tahap Uh, industri yang sedia ada lah cikgu. Ya, yeah, alhamdulillah Kursi. sebenarnya apabila belajar subjek ini, ah yeah. uh, apabila mereka dah habis UPSR uh, SPM, yeah. insya-Allah mereka ada kerja yang sendiri untuk mereka lakukan. Boleh Betul. buat freelance ataupun kerja sambilan berkaitan dengan bidang grafik. Ya yeah, cikgu. Okey. So yang lain-lain, ah -lain, uh, murid-murid boleh tak kita buat aktiviti yang seterusnya, untuk aktiviti yang terakhir yeah. iaitu berkaitan dengan uh, tajuk yang ini last sekali. Okey, info tambahan. Ah Tipografi dan psikologi ini info tambahan. Sebenarnya apabila kita menggunakan perkataan serif, dia lebih merujuk kepada klasik, yeah. tradisional, respectable, comfort dan kalau sans serif stability, yakin, keyakinan, yeah. kukuh. Script, elegance. Ah, dia nampak comel-comel sikit. Selalu ni ah, konsep ah, minimalis kan kita yeah. selalu guna pakai. Hmm. Okey, ni display friendly modern strong okey dia dekat sini Bila kita tengok tulisan tu dia akan beri Inspirasi apa ekspresi yeah. kepada apa emosi hasil kerja. Kita kan ah okey. So dekat sini okey lain-lain pemilihan tipografi unit memberikan impak yang besar dalam penghasilan grafik. Muka taip juga turut mempengaruhi emosi dan yang sekali okey uh, boleh ha, dah. Okey. Boleh kita buat aktiviti sedikit. Boleh cikgu. Okay. sebab sebelum ni cikgu ada sebutkan yang kita uh, tulisan kita ataupun uh, seperti yang cikgu sebutkan uh -huh. uh, kegunaan muka type tu akan menghasilkan emosi ataupun adalah kegunaan di di sebaliknya kan okay. cikgu? Ha uh -uh. ah. Yeah. murid-murid juga ada. Boleh tunjuk tanda tangan murid-murid? Ah ha, boleh tengok saya. Oh. Ayah. Eh, Puan, besar. Amalin, <laughs> Malin. Okey. Cikgu saya pun nak tunjukkan saya punya. Lah, Ikwan. Boleh boleh boleh. Alamak. Ini info tambahan. Sebenarnya setiap kalau kita tengok karya kita, maruah kita. Okey, jadi okay. kita boleh tahu Daripada tanda tangan tu ya. kita boleh tahu personaliti kita tu oh, macam ya ke, mana. Oh ya cikgu. Boleh. Saya punya macam mana cikgu? Okey, Syon punya. Ha. Okey, yang pertama dia agak condong ke kiri kan? Ya cikgu. Okey, so kat sini kalau kita tengok kalau dia ada lengkungan Lengkungan yang, yang ada di atas itu, yes. apabila kita ada tanda tangan yang lengkungan, itu merujuk yang kita ni mudah berunding. Oh, iyalah. Yeah Okey. Okay. okay, lah. okay. Aa, yeah. Tetapi bila ada lengkungan yang bergerigi, ada yang bergerigi sedikit tu, oh, yang, di hujung Sean tu, Aha. okay, yang tu menunjukkan agak cerewet oh. mengikut pada spesifikasi yang berkaitan. Okey, mengikut. Uh, so, kita tengok lah. yang ya. yang ni. Siapa ada yang... Saya tak nampak muka ni. Nampak oh, saya. Tasha. Ah, Tasha. Okey. Yeah. So Tasha, oh Tasha sangat cermat orang dia. Dekat mana yang boleh cermat tu kalau kita tengok dekat sini. Okey ni ha. Dekat sini ha. Ah. Sini satu, yeah. dua, and then tiga ni mudah runding. Okey oh. ni keyakinan dia. Pak titik. Wow. itu ah, masih dia. Ah. <laughs> Okey ini ilmu yang sedikitlah yang saya kongsikan Yelah. untuk anak murid. Jadi bila nah. belajar tipografi sebenarnya murid-murid yang pertama boleh motivasi yeah. diri. Yang kedua dia boleh kena pasti apa yang dia nak pilih. Ya. Bila nanti, bila ada aa, dapat aa, kerja atau hasil karya untuk hasilkan artwork, membina logo ke, kita kena tengok apakah aa, logo yang berkaitan. Kalau untuk orang dewasa, logo, aa, tulisannya bagaimana yang dipilih? Aa, muka taiknya macam mana? Ya. Okey, jadi okay. saya rasa itu saja perkongsian. Aa, anak murid, jagalah karya kita, karya kita, maruah kita, diri kita sendiri personaliti kita. Baiklah cikgu. Terima kasih cikgu okay. atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini cikgu uh, Aziz dan juga kepada murid kita yang ada dalam talian. Okay. Kita ada Ikwan, Fatihah Tasha, Amalin dan juga uh, Zul Hilmi. Terima kasih kerana bersama kita dan kepada mereka yang menonton di rumah pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 dan kita akan berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya di Road to Success SPM 2021. Okay. Kita akan jumpa lagi. Bye. Okey, terima, terima kasih. Bye, Bye semua. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hayati binti Mahmud, ibu kepada Nur Amali Jasmin binti Mahazil yang akan menduduki SPM tahun 2021 di SMK Kemuda Abdul Aziz Musiko Utara Perak. Harapan ibu kepada kakak semoga dapat lulus cemerlang dan membanggakan ibu dan ayah untuk SPM tahun 2021. Doa ibu sentiasa mengiringi kejayaan kakak dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Zubidi Rehman ayah kepada Muhammad Zemi uh, dari Sekolah Menengah Tuh Muda Abdul Aziz uh, di sini dengan harapan dan doa saya kepada Zemi semoga SPM pada tahun 2021 ini cemerlang insyaallah lakukan uh, di sini saya ingin apa <coughs> atau meletak harapan semoga Zemi dapat melakukan yang terbaik uh, Semoga Allah memudahkan perjalanan untuk menghadapi SPM pada tahun ini Uh, yang mudah dan lancar insyaallah amin saya doakan